Kapisunduan, kapisenangan, dan pibabasan, kumangawi kayu tensenan. Selamat sejahtera, salam damai untuk semua rakyat Sabah dimanapun kamu berada. Hari ini saya buat satu lagi perkongsian karena hari ini adalah hari terakhir berkempen. Jadi besok sudah hari mengundi untuk PRN 17 di Sabah. Ya, jadi hari ini hari terakhir berkempen dan kita sudah tahu bahwa lebih daripada 500 orang calon yang telah mengemukakan borang penamaan calon mereka dan telah diterima sebagai calon. Jadi maksudnya ada 500 lebih orang akan bertanding esok, akan kita buat pemilihan. Dan untuk memilih 73 ahli Dewan Undangan Negeri Sabah, ya. Dewan Undangan Negeri Sabah mengikut perlembagaan diperuntukkan 73 kursi, ya. Mengikut pembagian SPR, ya. Dan ada lagi peruntukan dalam perlembagaan untuk 6 lagi adun lantikan. Jadi selepas pilihan raya ini mungkin malam besok kita akan dapat tahu 73 calon yang berjaya, dan selepas itu bila kerajaan membentuk mereka akan memilih lagi 6 lagi adun lantikan, ya. Dan akan berlakulah pembentukan kerajaan Sabah. Jadi siapakah yang akan membentuk kerajaan Sabah selepas esok? Ini satu persoalan yang sangat susah untuk dijawab. Karena ramainya calon-calon yang bertanding dan parti-parti yang bertanding, dan masing-masing mengemukakan hujah masing-masing. Satu yang nyata ialah dalam PRN 17 ini kita dapat menggilap atau mengenal pasti apakah isu-isu utama yang menghambat kehidupan rakyat Sabah dan juga Malaysia secara amnya. Kita sudah nampak bahwa parti dari Malaya seperti UMNO, PKR, DAP, PAS, Amanah yang berada di bawah payung Perikatan Nasional, Barisan Nasional, Pakatan Harapan, mereka sudah masuk, mereka coba untuk mengawal, mengontrol politik di Sabah, menguasai, ya. Dan rakyat tempatan juga telah menyuarakan kebimbangan terhadap hegemoni daripada Kuala Lumpur ini yang menafikan kita di Sabah, rakyat di Sabah kuasa, ya, merebut kursi-kursi. Jadi bagaimanapun rakyat, parti-parti politik pun terbelah. Jadi kerajaan di KL mahu supaya Sabah asimilasi, tunduk kepada Kuala Lumpur. Sebahagian lagi di Sabah mahu merdeka ataupun tidak mau tunduk langsung dari KL. Dan ada pula di tengah-tengah yang kadang-kadang Sabah mau, kadang-kadang KL mau, tidak tentu pendirian. Ya. Ada juga orang Sabah yang bersiap sedia untuk asimilasi dengan Kuala Lumpur. Jadi semua gerak kuasa ini bertembung di PRN 17. Jadi kita telah menyaksikan bahwa telah bertemu buku dengan ruas.
kita telah nampak apa yang kita mau. Seperti STA, SFPP, dan beberapa parti lain mahukan sabab hak konstitusi, hak perlembagaan Sabah 40% itu dibayar oleh Kuala Lumpur tanpa berlenga-lenga, tanpa berdolak-dalik. Tapi ada pula pihak-pihak lain, mungkin seperti GRS ataupun to a certain extent warisan yang mau runding-runding dengan KL, menggunakan perkataan hubungan baik. Whereas STA mahukan macam dua pihak yang masing-masing ada poin bertemu, bargaining, dan mencari penyelesaian. Tapi ada lagi pihak-pihak yang belum bertembung sudah menyerah. Jadi kita tahu di KL pun ada juga elemen-elemen seperti Datuk Zaid Ibrahim. Dia bilang keluarkan Sabah, Sarawak dari Malaysia. Proyek pembentukan Malaysia itu satu yang salah, yang diwariskan oleh penjajah British. Dan dia bilang KL pun belum bersedia, Tanah Melayu pun belum bersedia masa itu. Dan tuntutan ini 40% ini perlu dibatalkan. Oke. Dan kalau dia cakap kalau Sabah Sarawak mau sangat, keluarkan mereka. Biarkan mereka merdeka. Tetapi di Sabah pula dan di Sarawak tidak kurang juga orang yang sebenarnya mau option ini. Ya. Mau option ini. Karena mereka tahu bekerjaan sendiri adalah lebih baik daripada berada di bawah kawalan kekuasaan orang lain. Dan rakyat Sabah, Sarawak tidak dapat ekspres dari mereka sepenuhnya karena terbelenggu dalam kerangka politik Malaysia. Jadi melalui pilihan raya ini telah tersela semua ini, terpulang pada rakyat memilih mana satu, ya. Tetapi perlu ingat, kerajaan pusat bertindak begitu karena dia memperjuangkan kepentingan politiknya, kepentingan kekuasaannya. Dia tidak mau kehilangan Sabah dan Sarawak. Kalau Sabah Sarawak hilang, Tanah Melayu tinggal kecil. Tinggal kecil. Ya, Tanah Melayu akan menjadi satu negara, walaupun dia panggil Malaysia, dia akan menjadi negara yang kecil. Sabah Sarawak kalau combine lebih besar daripada Semenanjung Malaysia. Jadi dia akan kehilangan, ya. Dan dia akan kehilangan sumber-sumber. Di Semenanjung Tanah Melayu tuh, Malaysia itu bukan banyak sumber asli. Tapi oleh karena perbandaran, perindustrian yang sudah maju, infrastruktur yang sudah maju, dan pusat dagangan, pusat pelabuhan, lapangan terbang, semua sudah tersedia. Jadi agak senang bagi mereka untuk maju, kan? Oke, tidak apa. Jadi apapun berlaku, pikirkan, rakyat Sabah pikirkan hak, your rights, your kepentingan, your interest dalam kancah politik ini. Kalau orang Tambunan, contohnya orang Tambunan, buruk-buruk Dr. Jeffrey, tiada orang lebih baik daripada dia untuk memimpin orang Tambunan. Bagus Datuk Safi mungkin secara pribadi, tetapi
Dr. Jeffrey akan lebih menjaga Tambunan daripada Safi. Jadi orang Tambunan, orang Bingkur, orang Leawan, orang Peginatan, siapa harapan kamu? Dr. Jeffrey lah yang terdekat. Yang kamu boleh masuk rumah, panggil Pak, awal-awal pagi boleh pergi jumpa. Datuk, saya di sini. Tapi kalau Safi, macam mana kamu jumpa? Jadi kalau Safi, orang di pantai timur, mungkin lebih selesa dengan dia. Dan mungkin PTA yang sudah dapat IC pun lebih senang pergi jumpa dia. Kan? Oke. Jadi begitulah. Pilihan raya ini akan menentukan semua. Jadi staf pun sudah menyatakan manifestonya, dan semua parti pun sudah menyatakan manifesto. Jadi besok pilihan raya, yakin pada diri sendiri, tetapkan undi Anda hanyalah satu yang menggambarkan jiwa raga Anda. Bukan karena kamu dapat 200 ringgit daripada mana-mana calon, maka terus kamu undi karena 200. Kamu tidak akan kaya dengan 200. Kamu tidak dapat 200 pun tidak akan miskin punya. Oke? Jadi, tetapkan hati Anda, gunakan undi Anda. Undi Anda itu sakral, kudus. Ya. Buat pilihan yang tepat. Adakah Anda memilih parti yang berjuang untuk negeri Sabah, ataupun yang mengkompromiskan kepentingan Sabah? Oke, satu lagi. Selepas malam esok, apapun berlaku, mungkin akan berlaku lagi satu konfigurasi, reconfiguration of political structure di Sabah. Dan macam-macam boleh berlaku, coalition pun boleh. Coalition. Jadi apa yang berlaku dalam PRN ini tidak semestinya kekal selepas pilihan raya. Pre-election, on-election, post-election, all these three events can be different. Different process, different arrangement. Kadang-kadang ada orang yang bergaduh semasa pilihan raya, tetapi akan menjadi rakan coalition, membentuk kerajaan selepas pilihan raya. Jadi jangan heran, siapa-siapa parti yang ada kursi boleh berbincang, tapi bukan satu orang lah, satu parti aturan dia parti. Siapa yang selesa untuk bergabunglah. Bukan individu satu orang pergi lompat menjualkan diri. Ya. So apapun, kita harap semuanya berjalan lancar besok dan kita dapat membentuk kerajaan yang bagus, ya. Dan kepada beberapa parti, pihak, terutamanya orang asal Sabah ya. Kadang-kadang orang panggil KDMR, OES, orang asal Sabah, anak negeri Sabah. Ini PRN ini akan menjadi percaturan Anda. Ini akan menentukan kedudukan Anda. Tetapi tetapkan hati, gunakan undi Anda dengan baik. Selepas pilihan raya, kamu boleh review balik posisi kamu dan mempelajari sekiranya ada kesilapan ataupun kekurangan dan bagaimana melangkah seterusnya. So, this election is not the end of the world,
but it's indeed a very crucial election. Ya, dengan itu saya memohon ampun karena tidak dapat bersama kamu di Sabah, terutamanya di Bingkur. Sorry, kamu tidak nampak saya pada campaign ini. Saya sayang Bingkur. Kampung saya kampung Nuntunan Napin-Napin, termasuk dalam kawasan Bingkur, ya. Dan saya dilahirkan di kampung Nuntunan Napin-Napin. So, salam kepada semua. Saya mohon presiden-presiden parti, kamu berhemalah untuk memimpin negeri Sabah, ya. Saya sentiasa bersedia untuk pulang sekiranya kerajaan baru memerlukan perkhidmatan saya untuk balik. Dengan itu, selamat mengundi. Baik-baik kamu berjabat tangan dengan siapa-siapa, dan jangan buat yang macam-macam lah kan. So kita juga Pak ini kan, kita menentukan Sabah, ya. Jadi kepada beberapa keluarga yang berlain pendapat, keluarga kamu tetap keluarga, ya. Jangan biarkan perbedaan politik memecah belahkan keluarga kamu, ya. Dengan itu, kopi sanangan, kopi sunduan, kawan sikahan, ampi bebasan. Hinakopo.